turun bawah. LG, masuk. Kau turun enggak? Turun LG sebelah lah. Boleh, boleh. Mana? Turun dulu lah, turun dulu. Turun dulu, bang. Ada. Kita sedikit. Oh, Alif, bisa duduk di Evergreen Hotel. Hah? Hai, macam mana hari ni? Saya punya subscriber berapa dah? 300. Ada 700. Ha, lawan. Ni ada berapa? Okey. Berapa? 4,675. Turun bawah. Apa? Satu. Ayah bagi tingkat berapa? Oh, level 4. 4. Oh. Wow. 2 minit. Jadi kaki tak ada busy. Betul. First class. 24% thumbnail. Right, thumbnail kan. Yang belakang tu kau dah record dah kan? Yang besar sekali. Ha, dah. Tak payah lah lift tu. Okay. Aku dah record dah. Ni. Oh, level 2. Okay, yes, level 2. Ini dah pergi level main ni. Ground floor. Ambil 3 minit. Alright. Okay. That's it.